Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bertemu lagi. Alhamdulillah dalam siri penjelasan saya ke atas buku saya Zikir Selepas Solat Antara Sunnah dan Bid'ah. Ah. Kita masih lagi berbicara tentang adab-adab berzikir kepada Allah Taala. Sebelum ini dalam bahagian pertama kita telah pun mempelajari tiga adab berzikir berdasarkan ayat 205 surah Al-A'raf. Sedikit ulang kaji, adab pertama adalah zikir secara bersendirian. Bukan secara berjamaah baik dengan bacaan yang serentak mahupun bacaan bacaan berasingan. Adab kedua, berzikir kepada Allah dengan menghadirkan perasaan merendah diri dan takut. Justru zikir ini bukanlah satu amalan yang dilakukan secara berirama, berlagu, berdansa dan ala-ala konsert ya. Dan target kita ialah ingin mencapai satu keadaan gemetarlah hati sebagaimana ayat kedua surah Al-Anfal. Adab yang ketiga Berzikir itu hendaklah dengan suara yang perlahan Sendiri sebut saja dengan mulut dengan lidah Tak perlu disyaratkan untuk dengar dengan telinga sendiri Sebab sebahagian orang pendengaran dah perlah, dah, dah, turun Maka dia berzikir dengan kuat Dia dengar perlahan Padahal orang sebelah dia dengar kuat ya Baik untuk zikir pun bacaan-bacaan dalam solat ya Kita tidak mengeraskan suara Tidak menguatkan suara Kecuali apabila terdapat petunjuknya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa zikir tersebut dilaksanakan secara kuat seperti zikir takbir hari raya baik semua ini adalah daripada ayat 205 surah al-a'raf Seterusnya kita masuk ke dalil kedua pula tentang adab berzikir dan ini dalil ini berdasarkan hadis yang dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari dalam sahihnya hadis nombor 3883 atau penomboran lain hadis nombor 4205. Hadis ini daripada Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu dan seterusnya bila saya akan membicarakan tentang menganalisa dalil-dalil pihak yang berkata zikir ni boleh secara kuat, boleh secara berjemaah, saya akan merujuk kembali kepada hadis ini dan saya sebut sebagai hadis Abu Musa Al-Ash'ari. Baik, ayo kita baca hadis ini daripada Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu beliau menceritakan Lama Gaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Khaybar tak kala Rasulullah SAW menyerang Khaybar. Yang ini perang Khaybar. Awqala atau beliau berkata Lama tawajjaha Rasulullah Rasulullah SAW Atau tak kala Rasulullah menuju kepadanya. ya Menuju ke perang Khaybar. Satu catatan menarik. Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani Al Al-Asqalani rahimahullah dalam Fathul Bari ketika mensyarahkan hadis ini beliau berpendapat ia berlaku selepas perang Khaibar padahal bila kita baca lafaz ni ia berlaku tak kala perang Khaibar atau sebelum yakni menuju kepada perang Khaibar ya jadi sebagai catatan tambahan baik kita sambung ya Ashrafan nasu ala wadin farafa'u aswatahum bitakbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah. Okey. Dan orang ramai ketika dalam perang Khaibar itu ataupun menuju ke perang Khaibar itu, orang ramai berada di tempat yang tinggi berhampiran sebuah wadi. Mereka mengangkat suara mereka dengan takbir. Farofa'u aswatahum bitakbir. Mereka mengangkat suara mereka dengan takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah. Okeylah, tu nak pergi berang eh kan? Mestilah semangat. Dan bukannya mengangkat suara menyanyi, bukannya mengangkat suara bersorak entah apa-apa tapi Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, takbir kan? Ha. Apakah sikap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap perbuatan orang orang ramai maksudnya di sini pasukan umat Islam yang turut serta dalam perang Khaibar itulah Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arba'u ala anfusikum innakum la tad'una asamna wa la ghaiman innakum tad'una samian qariban wa huwa ma aku baginda menegur ya maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegur jadikanlah zikir itu untuk diri kalian sendiri ataupun dalam bahasa Inggris, keep it to yourselves keep it to yourselves Sesungguhnya kalian bukanlah menyeru Allah yang pekak mahu pun ghaib. Innakum la tad'una asamma wala ghaiban. Bukan yang pekak, bukan yang ghaib. Okey, innakum tad'una samian qarib. Sesungguhnya kalian menyeru yang ini Allah yang Maha mendengar lagi Maha dekat qarib dekat ya. Wahua ma'akum Bahkan dia bersama kalian Bersama kalian ni bukannya bersama dari sudut zat Tetapi bersama dari sudut ilmu Bersama dari sudut pendengaran Rahmat dan sebagainya Dalam kes zikir ini Bersama dengan pendengarannya Maka, Berarti Allah dengar Tak perlu kita nak mengangkat suara Tak perlu mereka apa Pasukan umat Islam untuk perang khaybar itu Mengangkat suara okay, Kemudian wa ana khalfa dabbati rasulillah sallallahu alaihi wasallam fasami'ani wa ana aqulu la haula wa la illa billah aku yang ini Abu Musa berada di belakang haiwan tunggangan Rasulullah sallallahu wasallam lalu baginda mendengar aku mengatakan la haula wa la illa billah yang bermaksud tiada daya Menjauhi kemungkaran dan tiada kekuatan Melakukan ketaatan Melainkan dengan kehendak Allah Eh, bererti Abu Musa ni berzikir dengan kuat ke? Sehingga Rasulullah SAW boleh dengar? Haa, tidak sedemikian ya Pada zaman Rasulullah SAW Noise pollution Pencemaran bunyi sangat-sangat rendah Hampir sifar Sehingga apabila seseorang itu sebut secara perlahan, secara sir dengan gerakan bibir dan lidahnya sahaja boleh didengari oleh orang lain. Saya bagi contoh. Katakanlah di waktu pagi, awal pagi, pukul 4 pagi, pukul 5 pagi. Uh, okay. Bila suasana pencemaran bunyi sangat rendah. Bila orang tu bercakap perlahan saja, kita boleh dengar. Berbeza tadi 5 pagi kan? Berbeza kalau pukul 5 petang. Pencemaran bunyi, ya, eh? bukan pencemaran udara. Pencemaran bunyi sudah tinggi. Orang kena cakap kuat, baru dengar. Kalau cakap perlahan, tak dengar. Jadi, bila... Uh, Rasulullah SAW mendengar Okay? Mendengar Abu Musa menyebut La hawla wa la quwata illa billah Ya, beliau Abu Musa memang menyebut secara perlahan Tetapi zaman Rasulullah SAW Baik lima pagi mahu pun lima petang Pencemaran bunyi Noise pollution is so low It is almost kita kata sifar Sampai orang sebut perlahan pun boleh dengar ha, okay? Maka mendengar yang sedemikian Faqala li Maka Rasulullah bersabda kepadaku, Ya Abdullah bin Qais. Wahai Abdullah bin Qais. Yang ini, nama gelaran bagi Abu Musa. Kultu labbaika ya Rasulullah. Aku menjawab, Aku memenuhi panggilanmu, wahai Rasulullah. Okey. Kala Rasulullah bersabda, Ala adulluka ala kalimatin min kanzin min kunuzil jannatin kul tu bala ya rasulullah fadaka abi wa ummi qala la haula wa la quwata illa billah ke okay. illa billah rasulullah bersabda mahukah atu, aku tunjukkan kamu kalimah yang merupakan satu khazanah daripada khazanah-khazanah syurga ya adu ala adulluka ala kalimatin min kanz min kunuzil jannati. Alright. Maka Abu Musa menjawab sudah tentu wahai Rasulullah ayah dan ibuku menjadi tebusan kerana kamu. Ha, ini kebiasaan ucapan masyarakat Arab ketika ketika itu menunjukkan kalau bahasa kita nak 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 mesti nak nak nak. nak. Ha itu maksudnya ya. Rasulullah bersabda a ucapkanlah la haula wala quwata illa billah. Demikian hadis daripada sahih al-Bukhari. Baik, daripada hadis ini kita dapat belajar satu adab berzikir yang penting yang menjadi azab, aa, menjadi adab keempat yang ini meskipun kita dalam suasana bersemangat hendak berzikir, meskipun kita dalam suasana yang kalau ada semangat berzikir tu lebih memotivasikan dalam kes ini lebih memotivasikan untuk pergi berperang tetap dianjurkan berzikir secara perlahan. Sebab zikir ni perlahan ke kuat ke bukan nak ikut semangat kita. Bukan nak ikut suasana. Bukan nak ikut logik. Sebab kalau ikut logik, ni nak pergi perang, kan? Kita nak naikkan semangat. We want to raise the spirit of the warriors, kan? Zikirlah secara kuat. Apa salahnya? Wahabi dia kata jangan, kan? Padahal, itu kalau ikut logik. Padahal Rasulullah SAW menegur mereka yang menaikkan suara dengan takbir. Kan? Bukannya menyanyi, bukannya bersorak syair-syair jahiliah ke apa ke Allah Akbar, Allah Akbar La ilaha illallah Jadi adab yang keempat di sini ialah Meskipun seseorang itu dalam keadaan bersemangat Meskipun seseorang itu dalam suasana yang ingin Dia nak menaikkan semangat dirinya Atau semangat pasukannya Okey, zikir itu tetap secara perlahan Tetap secara perlahan ya Melainkan adalah sesuatu soalan sana yang Rasulullah SAW sendiri berkata zikir itu sila secara kuat yang ini sebagai contoh takbir hari raya ya dan berdasarkan hadis ini juga zikir secara perlahan itu ialah sepanjang masa sebab kalau kita rujuk kepada ayat 205 surah Al-A'raf Okey ayat itu menyebut Allah Subhanahu taala menyebut tentang adab zikir itu pada waktu pagi dan petang. Lalu ada pula yang berhujah, okey, zikir pagi dan petang perlahan, waktu lain boleh berzikir dengan kuat. Ah ha, tidak tidak. Berdasarkan hadis ini yang baru kita baca, zikir secara perlahan itu ialah sepanjang masa. Kerana apabila kita berzikir, kita menyeru, kita menyebut Allah yang bukannya pekak dan bukannya ghaib, tetapi Allah yang kita sebut-sebut namanya itu Maha mendengar, lagi Maha dekat bahkan dia bersama kita yang ini bersama dari sudut ilmu dan pendengarannya bukan dari sudut zatnya ya jadi secara meluas 24 hours kita berzikir secara perlahan okey jadi saya ulangi ya berdasarkan hadis ini berdasarkan dalil ini kita dapat belajar adab berzikir zikir secara perlahan tu saya dah sebut sebelum ni tapi kita tekankan bahawa ia bukan sekadar pagi dan petang tetapi sepanjang masa Okey, kerana Allah SWT sepanjang masa maha mendengar lagi maha dekat. Tak ada yang ada ketika Allah ni tak dengar. Tak ada ketika ya Allah ni ghaib ya. Allah ni maha mendengar lagi maha dekat. Dan adab yang penting yang kita belajar ya, ialah meskipun sese seseorang itu dalam suasana bersemangat Meskipun seseorang itu dalam suasana perlu menaikkan semangat dirinya, perlu menaikkan semangat uh, pasukannya, perlu memotivasikan tetap secara perlahan ya. Okey, kita saya tak nak sebutlah sebab ia ada kaitan dengan parti politik ke apa kan. Tapi kadang-kadang kita maklum ya ada yang sebahagian politik parti politik ke NGO ke apa ke dalam suasana ingin menaikkan semangat, dalam suasana ingin memotivasikan hadirinnya ahli-ahlinya ahli kumpulan ke apa mereka berzikir secara kuat mereka berkata tak mengapa ini bagus untuk menaikkan semangat padahal dalam ni kita baca ya tak kala perang zahir hadis menyebut tak kala perang ataupun menuju peperangan meskipun al-hafiz ibnu hajar al-asqalani berkata berlaku selepas peperangan tak apalah okey Rasulullah tetap mengajar mereka untuk berzikir secara perlahan. Keep it to yourself. ya. Yeah? Jadikanlah zikir itu untuk diri kalian. Kemudian kita juga dapat belajar tentang satu kalimah zikir. Yakni, La Haula wa la quwata illa billah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. Kita maklum adanya guru-guru, adanya syekh-syekh tarikat tertentu ke kumpulan tertentu ke yang mengajar zikir sendiri yang kononnya dapat ijazah lah kononnya dapat mimpi lah kononnya dapat sekian-sekian apa semua tu lalu mereka mengajar zikir tersebut dan mereka sendiri yang membuat fadilat mereka sendiri yang membuat keutamaan zikir itu zikir itu macam mana pun macam mana besar sekalipun serbannya macam mana kemas sekalipun jubahnya macam mana aa, cantik tersemat selendang di bahu kiri macam mana besar sekalipun biji zikirnya Ia tetap rekaan manusia Meskipun dia kata dapat mimpi lah Dapat wahyu, dapat ilham pun semua Ia adalah rekaan dia Supaya dia dapat menjadi masyhur Orang-orang yang mengamalkan zikir ni akan kata Ini zikir yang diajar oleh Syekh Sifulan Yang ini pula ini zikir yang diajar oleh Syekh Sifulan Jadi Syekh tu pun Oh uh, orang sebut nama aku Aku jadi famous kan Berbeza dengan zikir yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun yang di approve sunnah takririyah macam dalam kes ini ia adalah sesuatu yang confirm Allah Subhanahu Wa Taala suka. Ingat ya, zikir ni ialah kita mengingati Allah sebagaimana Allah mahu dirinya diingati. Kita menyebut-nyebut tentang Allah, tentang sifat-sifatnya sebagaimana Allah mahu dirinya disebut. Okey, dengan lafaznya, dengan bilangannya, dengan caranya. Dan kelebihannya ialah Allah Subhanahu Wa Taala baik dalam al-Quran ataupun melalui lisan rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan menerangkan keutamaan kelebihan zikir tersebut dan keutamaan dan kelebihan itu benar-benar akan kita perolehi sebab yang zikir-zikir yang diajar oleh tok syekh tok syekh tu lalu mereka berkata ada sekian-sekian fadilat sekian-sekian keutamaan itu dia reka sendiri saja Allah dan rasulnya tidak pernah menjanjikan keutamaan tersebut Beza dengan zikir yang Allah dan Rasulnya ajar Atau dalam kes yang kita baca ni Yang Rasulullah approve Mungkin yang Rasulullah approve Kita sebut sebagai sunnah takririyah Dan kemudian Rasulullah sendiri menyebut Mahukan aku tunjukkan kamu Kalimah yang merupakan uh, Merupakan satu khazanah Daripada khazanah-khazanah syurga ya Jadi saya sendiri letak di bahagian nota kaki di sini Kelebihan zikir yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbanding zikir yang diajar oleh mana-mana tuan guru mahupun syekh ialah zikir tersebut secara pasti disukai oleh Allah dan memiliki kelebihannya yang dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala ya Okay, ini bezanya. Kalau kita contoh lain dalam Sahih Al-Bukhari, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Dua kalimah yang ringan di bibir tetapi berat di timbangan amal, lagi disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Apakah itu? Subhanallah wa bihamdi, Subhanallahir Azim." Dua dua zikir ini betul-betul akan memberatkan timbangan amal betul-betul disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita mengamalkannya. Meskipun macam pendek, macam macam tak power, macam tak kau lah zikir tok syekh aku ajar aku satu perenggan tu. Itu baru power tak, tak tak tak. Ini yang dijamin, guaranteed by Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh itu tuan-tuan dan puan-puan, ayuh kita mencukupkan diri kepada zikir-zikir yang diajar oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Macam yang la haula wala quwwata illa billah ni zikir yang mutlak. Maknanya bila-bila masa boleh baca. Ada zikir yang mukayyak, ianya terikat seperti yang kita telah pelajari sebelum ni, terikat terikat dengan amalan solat fardu. Selepas solat fardu baru kita baca. Ada zikir yang terikat dengan selepas solat fardu subuh dan maghrib. Berarti selepas subuh dan maghrib kita baca. Ada zikir yang mutlak terbuka seperti apa tadi? Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Maknanya bila-bila masa boleh baca sambil memandu, sambil tengah tunggu ha, bas, tunggu kereta api, dalam toilet tak payah lah ya. Okey, dan ianya confirm, guaranteed akan mendapat keutamaannya di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Oleh itu, tuan-tuan, ayuh kita mencukupkan diri Bahkan, ya, zikir-zikir yang diajar Diamalkan Dipersetujui Approved By Rasulullah SAW Sangatlah banyak Tak sempat Bukan tak sempat nak amalkan Tak sempat pun nak baca Tak payahlah kita nak baca zikir-zikir yang diajar Oleh sekian-sekian Tok Guru, Tok syekh apa semua tu, ya Baik, ini adab zikir yang keempat Uh, kalau ikut logik macam tak kena kan? It, perang ni, nak semangat ni, takbir ni, takbir. Eh, tak, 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 Kipit Keep it to yourself. Keep it to yourself. Kamu bukanlah berzikir, bukanlah menyebut, bukanlah menyeru Allah yang pekak ataupun ghaib tetapi kami kamu kamu menyebut kamu berzikir kamu menyeru Allah yang Maha mendengar lagi qarib dan bersama dengan kalian demikian tunjuk ajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi kalau nak ikut kriteria sebahagian masyarakat kita sekarang ni, mereka nak berzikir semangat, menaikkan motivasi, kita kata tak, pelan-pelan-pelan. Oh, kamu ni wahabi ni. Kalau ikut kriteria mereka ni, ni Rasulullah ni wahabi ni. Orang nak perang, nak semangat zikir pun suruh keep it to yourself. Keep it to yourself kan? Ha. Jadi itulah yang disebut-sebut. Yang dituduh-tuduh sebagai wahabi tu sebenarnya ada dalil daripada Al-Quran dan As-Sunnah. Sebab tu, bila orang sebut tentang wahabi ke apa saya akan uh, saya akan uh, menjelaskan perkara itu lalu mereka kata ah ni ni wahabi sebab itu sebab tu dia terasa saya menjelaskannya bukan sebab saya wahabi tetapi saya menjelaskannya saya bimbang orang menolak perkara itu atas alasan wahabi Tanpa dia sedari yang dia tolak itu ialah firman Allah. Yang dia tolak itu ialah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab di sebalik tuduhan Wahabi itu terdapat qaul Allah Taala, terdapat qaul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu saya bila orang tuduh Wahabi saya akan buat video ke saya akan bersuara. Orang-orang yang Allah uji dengan minda yang rendah ni, ah ni Wahabi lah ni sebab tu dia bersuara, dia tak rasa dia Wahabi padahal saya bersuara saya bimbang di kalangan umat Islam dalam rangka mereka menolak mereka meremehkan mereka menyindir perkara itu sebagai wahabi mereka menolak menyindir dan aa, menafikan firman Allah Subhanahu wa taala dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam okey kita jumpa lagi insyaallah nanti bahagian ketiga tentang dalil ketiga dalil ketiga tentang adab berzikir dan adab-adab uh, yang kita dapat belajar daripadanya ya kita jumpa lagi insyaallah subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh